berkenaan dengan MH370 yang telah dibentangkan oleh Ketua Penyiasat Dato' Kok Soo Chun semalam berdasarkan Annex 13 ICAO Safety Investigation Team untuk MH370. Semalam Ketua Penyiasat Dato' Kok telah pun membentangkan laporan itu kepada Next of Kings mangsa-mangsa dan juga kepada media semalam. Dan susulan itu, tadi saya telah membuat satu kenyataan menteri, ministerial statement dalam Dewan Rakyat berkenaan dengan MH370, dan laporan-laporan penuh MH370 itu pun telah pun dibentangkan di Dewan Rakyat kepada semua ahli parlimen. Dan susulan daripada laporan ini, saya nak membuat satu pengumuman bahawa Ketua Pengarah DCA pada ketika itu, pada ketika MH370 berlaku, iaitu Dato' Sri Azharuddin Abdul Rahman yang bertugas sebagai Ketua Pengarah DCA pada ketika itu, yang sekarang ini menjawat jawatan pengurusi Civil Aviation Authority Malaysia, CAM, telah meletakkan jawatan pada hari ini. Beliau telah meletakkan jawatan sebagai pengurusi CAM berkuat kuasa hari ini. Dan susulan daripada laporan ini juga, saya telah mengarahkan Ketua Setiausaha Kementerian Pengangkutan untuk menubuhkan satu jawatan kuasa Dewan Aman untuk memberikan cadangan apakah bentuk tindakan yang boleh diambil kepada pegawai-pegawai air traffic controller yang bertugas pada ketika MH370 berlaku. Well, I mean, he resigned. I just want to say he resigned based on the after the report is released. So he resigned from his current post. There's proven wrongdoing over at the attraction. No, I mean, we are not, just based on the report. I just say what based on the report that he has resigned. I'm not saying any wrongdoings, but based on the report that he has resigned. More heads on the roll. More gonna take responsibility. Well, I mean, as the then Director General of DCA, he has resigned from his current post right now.